Mexico, Raja Mexico, El Matador, Salvador, Tequila, El Controle ya. Tak, kita sama dulu, kita sama dulu. Dia sama dulu. Tak, kita sama dulu. Kita mati dulu. Eh, Mek Bun. Nope. Pistol kau, kau pergi jantung tadi kau mati je. Kau nak balik? Kau nak balik? Assalamualaikum. Boom. Bam. Bak. Dah habis ke? Ramai lagi sini. Tenggiling. Bada bak. Boom. Pow. Nampak tak? 4 kill ni boh. Oh. Dah lah. Ah, dia nak turun gila ambil. Tak, tak, tak. Ada orang, ada orang. Ada orang. Dia pakai apa tu? Budak di biar. Budak di biar. Ni budak. Ni budak ni. What? Flashback. Patutlah. Batu tu. Oh ya. Jangan tembak. Kau budak semalam ke? Halo. Hello. Kau budak semalam ke? Kau budak semalam tu ke? Bukan semalam, minggu lepas ni. Oh, minggu lepas. Budak ni lagi ke Kuza? Ya, oh, budak ni lagi. Damn, son. End of flashback. Watch out. Budak. Budak tu lah. Budak tadi tu. Macam mana dia boleh naik sekali ya? Tak ikan. Kau jangan tembak dia kan, Kuza. Kau nak gali lah tembak dia. Inilah bos Irsyad Sukri bagi 10 bintang. Bawa kita lepas tu. Pergi tu. Kau kenapa gila sini? Dia kat mana gila? Depan aku. Tu budak tu. Budak tu mana? Bawa aku. Jangan tembak sini lah. Bukan. Garut. Tu budak tu. Mana budak ni? Bawa aku ni. Ada ramai-ramai. Ada 3 orang. Orang. Di belakang ni dah. Watch out. Nope. Wait. Scoop no. Kena kan? Kena. Ada kereta kancil tak ni? Ada kereta atas ni, tak salah nampak. Kancil. Rak ni. Ada kereta kancil dah. Tak, kena. Ada lagi. Kereta kancil kat atas. Pusna. Habis. Tak. Kena lagi. Skidik ni. Habis. Oh, gila. Reflect India plus Bangladesh. Nampak tak? Cari kereta. Oh my god. Cepat duk. Cepat duk. Enemy spotted. Tidur. Bos Alistair Tech bagi 30 bintang. Kanan. Okay, boleh tak? Pergi terus. Tak boleh. Kan? Kereta ni kambing dah. No. Few moments later. Tak boleh. Suruh dia turun. Suruh dia naik kereta biasa je. Ya Allah, weep. Ada
dalu tak kejap. Sekejap lagi. Mana kau? Dekat belakang tu, belakang apa tu? Aku kena babi. Eh, bagi nombor telefon mak kau lah babi. Mana dia? Aku tak nampak gila. Sumpah aku tak nampak dekat tu, dekat tu. Dekat tu apa? Dekat apa? Dekat yang Karu, Karu. Back dulu Karu. Eh, Karu, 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 Karu. Tak tak, mana budak ni duk? Dia dekat, dekat ni. Tu, bawah tu, dekat apa? Semak-semak oh. Eh, masuk kanan lah. Nantus. Dia buat apa dia? Rumah tu ada orang. Ada rumah tu. Apa nama orang? Kanan. Watch out. Mana? Watch out. Asal kau terjun tak ikan? Iyalah. Ha tu dekat bawah. FBI open up! Siapa nyawa aku? Don't fucking run away from me! Kat bawah tu dah low eh. Huyaa! Kat rumah. Weh, yang tu low lah. Eh, mana duk? Mana? Dia dekat atas bumbung. Kat dalam. Bawah ni habis tak? Azah, bawah ni dah habis belum? Jom, ada team lain ni. Jom. Ada team lain. Eh, bawah ni habis belum lah. Eh, budak tu mati. Belum. Tak sakiti tu. Tak, budak tu mati lah. Budak mati. Budak tu mati. Tembak dia. Dah mati kan? Habis. Aduh budak. Mati siapa? Budak tu mati. Budak tu mati. Serius. Sekarang ni. Belakang ni dah habis belum tak? Belakang ni. Belum. Dekat low ground ni. Aku dah tembak tadi. Eh ni kotak ni. Bola otak lah tak mati. Eh ni budak ni. Dia kat, ada orang aku gila depan ni. Mana? Yo. Mana dah? Tengok dah. Habis lah? Tak, ada lagi seorang kawan dia. Nope. Weh, bahagia aku gila. Ah, lagi dua nak 20 tak ikan. Budak ni tadi mati dengan big baby ni. Tak ikan, Aida bagi tembak. Few moments later. Okay, let's go. Ada. Dia dah datang satu lah. What's up? Oh, no, I'm sorry. Nak 2, satu kan? Dah. Tak ikan. Another one. Okay. Mana tu? Oh, hey. Oh! Oh my god! Nope. Yeah! Wakiji. Screenshot Wakiji, eh. Mission completion. 2000 ball damage. Sikilin shot. Yolah.